Kerajaan akan memberikan kuota penggajian pekerja asing yang baharu kepada syarikat-syarikat yang ingin membiayai kos penghantaran pulang pendatang tanpa izin atau parti. Menurut Menteri Dalam Negeri, Dato' Sri Hamzah Zainuddin, ia bagi menyelesaikan isu lambakan parti di Depo Tahanan Jabatan Imigresen Malaysia JIM dan isu kekurangan tenaga kerja asing. Mesyuarat secara dasar setuju meneliti cadangan supaya majikan dari kalangan syarikat-syarikat besar dibenarkan untuk membiayai kos penghantaran pulang pendatang asing tanpa izin yang berada dalam tahanan depo, dan sebagai ganti kita berikan kuota penggajian kerja kepada mereka yang baru. Kita bersetuju untuk melihat semula akan cadangan ini. Kita nak meneliti supaya kalau kita rasa baik, kita dapat mengurangkan kos tahanan dalam depo. Bagaimanapun, penggajian tenaga kerja asing baharu itu, ujar Hamzah, perlu melalui tapisan yang ketat mengikut prosedur operasi standard SOP COVID-19. Jelasnya lagi, perkara itu akan dibawa di peringkat kabinet untuk diperincikan dalam masa terdekat. Daripada jumlah parti yang ditahan di depo tahanan ketika ini, tambah Hamzah, hanya 15% yang boleh dibenarkan bekerja, manakala selebihnya didapati menyalahi undang-undang di negara ini.